Afghanistan. Afghan. Australia. Australian. Azerbaijan. Azerbaijan. Austria. Austrian. Belgium. Belgian. Brazil. Brazilian. Bulgaria. Bulgarian. Cameroon. Cameroonian. Canada. Canadian. China. Chinese. Croatia. Croatian. Cuba. Cuban. Denmark. Danish. Egypt. Egyptian. England. English. Finland. Finnish. France. French. Germany. German. Georgia. Georgian. Hungary. Hungarian. India. Indian. Indonesia. Indonesian. Iran. Iranian. Iraq. Iraqi. Ireland. Irish. Israel. Israeli. Italy. Italian. Japan. Japanese. Kenya. Kenyan. Libya. Libyan. Malaysia. Malaysian. Maldives. Maldivian. Mexico. Mexican. Mongolia. Mongolian. Netherlands. Dutch. Nigeria. Nigerian. Niger. Nigerian.
Norway. Norwegian. Pakistan. Pakistani. Paraguay. Paraguayan. Philippines. Philippine. Poland. Polish. Portugal. Portuguese. Romania. Romanian. Russia. Russian. Saudi Arabia. Saudi. Scotland. Scottish. South Africa. South African. South Korea. Korean. Spain. Spanish. Sudan. Sudanese. Sweden. Swedish. Switzerland. Swiss. Syria. Syrian. Taiwan. Taiwanese. Thailand. Thai. Turkey. Turkish. Ukraine. Ukrainian. The USA. American. Uruguay. Uruguayan. Venezuela. Venezuela. Vietnam. Vietnamese.